Thank you.
Dia jual weight. Ringan nak kelasa sini. Berat lah. Thank you.
kan.
she go. Thank you.
tak syuk. Favorite, oh, no.
Semua tak kuat. Kuat semua ya, motor dah okey lah. Ya, yes, sini dah cantik lah, Flash semua. Kan? Oh, is it ke? Sebenarnya dia kan makan kaki. Tak ada. Ya, lah pagi ni. Thank you.
sini ni. Tadi ni aku kecoh ni. Just take. Apa? Pergi bawah dia. Masa? Keras tu. Tak nak? Keras. Jom, jom, jom. Okay. Kau balik. Lock off. Lock off. Eh, pakai depan. Macam mana? Okay, stop. Right. It's the end of our training today in Siput Park. Date 15 July 2018. So, we not finish the course.